Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Sebelum saya melangkah lebih jauh, saya mau buat disclaimer dulu. Kalau video orang lain, dia akan bikin disclaimer cakap macam ini. Video ini tidak ada kena-mengena dengan orang yang sudah mati atau masih hidup atau apapun, cuma kebetulan. Tapi dalam video saya mengaku memang saya tujukan kepada orang-orang tertentu. Puas hati. Oke, jadi saudara-saudara, ini menyentuh tentang nasib kurang beruntung atau malang lah orang bilang kepada negeri kita Sabah. Ya, kalau kita lihat dari satu sudut, negeri kita ini banyak kelebihan, tapi kelebihan inilah yang seumpama sokong membawa rebah rupanya. Negeri kita Sabah terkenal dengan flora dan fauna yang pelbagai, saudara-saudara. Kalau yang kurang paham istilah saintifik, flora itu maksudnya tumbuh-tumbuhan lah. Fauna itu adalah hidupan-hidupan liar atau haiwan-haiwan yang ada di negeri kita. Ya, negeri kita terkenal dengan bunga yang terbesar di dunia, bunga Rafflesia. Ya, ada itu dalam duit mata wang kita ringgit, gambar bunga Rafflesia. Ada juga pokok periuk kera, pokok yang bijak, ya, bunga yang bijak, boleh makan serangga. Biasa serangga makan bunga, ini bunga makan serangga. Di negeri kita juga ada fauna yang menarik, haiwan paling bijak di dunia, yaitu orang utan, jauh lebih bijak dari chimpanzee. Di negeri kita juga ada haiwan yang paling handsome di dunia, yaitu monyet Belanda atau monyet proboscis yang ada di hutan Sukau sana di Kinabatangan. Nah, banyak kelebihan negeri kita nih. Tapi walaupun negeri kita terkenal dengan ikan hiu ataupun orang utan ataupun macam-macam spesies lain, seafood lagi ataupun ikan pari, ikan todak, macam-macam barakuda, ada dua haiwan yang membuat negeri kita jauh lebih terkenal, tapi dari sudut yang negatif. Kalau dulu negeri kita terkenal dengan katak-kataknya, ini bukan sembarangan katak ya. Kita punya katak di negeri Sabah ini, kalau ada Olimpik di kalangan haiwan-haiwan boleh menang. Boleh menang sebab katak kita melompat bukan macam orang lompat jauh, macam lompat kijang. Dia lompat terus, lompat lagi. Itulah kelebihan katak kita. Dulu katak kita terkenal, tapi bukan katak yang ada dalam parit. Katak yang ada dalam Dewan Undangan Negeri ataupun di Parlimen. Suka melompat-lompat. Itulah katak. Perumpamaan kepada ahli politik kita yang suka menjual pendirian mereka lalu melompat ke parti-parti lain. Itu katak dulu. Tapi sekarang katak sudah ketinggalan zaman. Di Sabah baru-baru ini tiba-tiba digemparkan dengan kehadiran buaya yang banyak. Di Lahad Datu ada orang bajau laut kena baham oleh buaya. Kemudian nampak di pantai Western sana, nampak di pantai Pimping di Membakut, nampak di Tanjung Aru, nampak di Pulau Gaya, nampak di Lahad Datu, di mana-mana lah. Banyak buaya tiba-tiba. Mula-mula kita ingat kehadiran buaya ini kebetulan sebab musim banjir. Rupanya memberi petanda bahwa di darat juga makin banyak buaya-buaya politik. Bukan buaya-buaya playboy, tapi buaya politik. Nah, jadi apa beza katak dengan buaya? Kalau katak, dia melompat-lompat dari parti ke parti. Kalau buaya, dia buat bodoh dan membaham apa saja. Itulah yang berlaku kepada beberapa adun di negeri kita Sabah baru-baru ini. Apabila ketua buaya yang ada, yaitu ketua menteri, CM kita Datuk Seri Haji Jinor, tiba-tiba GRS yang dulunya bersatu, dia bilang bukan bersatu. Diubah sebagai GRS atau gagasan atau entah apa. Ini teknik politik terbaru nih. Ini bukan politik katak, ini politik buaya. Kemudian dalam UMNO, dalam BN, ada pula buaya yang enggan menurut arahan parti. Kalau katak, dia lompat sendiri. Kalau buaya, dia tidak ikut arahan. Mana ada buaya ikut arahan? Itulah yang berlaku sekarang, saudara-saudara. Ya, 5 orang, bukan 1 orang, 5 orang adun yang enggan menurut arahan pucuk pimpinan parti sama ada di peringkat negeri atau pusat, buat keputusan sendiri, siap ugut-ugut lagi, kononnya kalau parti ambil tindakan tidak ada apa-apa. Nampak sangat, saudara-saudara. Kalau katak, kadang-kadang dia lompat sebab dia bawa prinsip tertentu lah, kononnya nanti kawasan saya tidak akan kasih maju sebab saya pembangkang, kasihan rakyat saya, kasihan pengundi saya lompat. Ada ampun lagi. Kalau buaya tidak, dia tidak peduli. Ya, pedulilah parti ini pernah berjuang untuk saya. Pedulilah jentera parti pernah memenangkan saya. Saya tidak peduli. Yang penting jawatan saya kekal. Bukan kerusi, tapi jawatan saya kekal. Itulah prinsip buaya, saudara-saudara. Jadi kita harus hati-hati. Kalau dulu kita sudah berjaya menahan lompatan katak dengan akta anti lompat, kalau buaya ini saya tidak tahu apa akta yang kita boleh pakai. Akta anti gigit tidak boleh, akta anti libas tidak boleh, akta anti baham pun tidak boleh. Jadi satu-satunya cara adalah kita rakyat ini sendiri. Kalau ada pilihan raya, kita tolak bulat-bulat ini buaya.
Dan satu cara lagi, kepada pucuk pimpinan parti, pastikan dalam parti kamu tidak ada buaya. Kalau katak dia melompat, saya tidak menggigit. Tapi kalau buaya dia gigit semua. Jadi saya haraplah kepada pucuk pimpinan UMNO, segeralah ambil tindakan terhadap buaya-buaya politik ini. Kalau buaya-buaya politik ini marah sama saya, mau saya masuk penjara, mau saya kena saman, saya bukan cabar. Tapi sia-sia saya, sebab saya memang tidak ada duit. Tidak ada duit mau bayar. Memang sakitlah masuk penjara kalau misalnya kena saman. Tapi tidak apalah. Lebih baik saya sendiri jadi korban daripada ramai lagi jadi mangsa gigitan buaya. Bukan begitu? Kalau kamu faham, pahamlah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peliharalah flora dan fauna kita, tapi fauna yang bahaya kita jangan piara. Kita kasih timbak kalau boleh.